Menarik hari ini. Melaka tumbang. Pakatan Harapan dan Idris Harun mohon menghadap Yang di-Pertua Negeri Melaka. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Fidel Syatir dalam M News. Pakatan Harapan bersama empat wakil rakyat yang menarik sokongan terhadap Kerajaan Negeri Melaka memohon untuk menghadap Yang di-Pertua Negeri Melaka. Pengerusi Pakatan Harapan Melaka, Adli Zahari, berkata surat berkenaan telah diserahkan kepada pejabat Yang di-Pertua Negeri Melaka, Ali Rustam, hari ini. Sehubungan dengan itu, saya mewakili 11 Ahli Dewan Undangan Negeri Pakatan Harapan dan Datuk Seri Utama Engineer Idris bin Harun mewakili 4 ADUN berhasrat untuk mengadakan pertemuan dengan Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Melaka bagi membincangkan tentang usaha yang boleh diambil bagi memastikan kestabilan politik negeri dan kesinambungan pentadbiran kerajaan akan dapat diteruskan. Jadi kita hari ini kita akan sampaikan surat kepada pejabat Tuan Yang Terutama Tun. Jadi kita akan menunggu jawapan daripada Istana Negeri. Terdahulu, Idris yang juga bekas Ketua Menteri Melaka mengumumkan dia dan 3 lagi wakil rakyat hilang kepercayaan kepada Ketua Menteri Sulaiman Mat Ali dan seluruh kepimpinan negeri. Saya, Idris Harun, ADUN Sungai Udang bersama rakan-rakan saya YB Nur Hizam Hasan Bakti, ADUN Pekalan Batu, YB Nur Fendi, ADUN Teluk Mas dan juga YB Nur Azman, ADUN Pantai Kundo, mengumumkan kami telah pun hilang kepercayaan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Sulaiman Muhammad Ali selaku Ketua Menteri dan seluruh barisan kepimpinan kerajaan pada hari ini. Kami berempat telah pun menyerahkan surat ketidakpercayaan kami menarik balik sokongan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Sulaiman Muhammad Ali. Dalam pada itu, Adli turut ditanya mengenai calon Ketua Menteri jika Pakatan Harapan bersama 4 ADUN yang menarik diri ingin membentuk kerajaan. Katanya, perkara itu diserahkan kepada Yang di-Pertua Negeri Melaka untuk membuat keputusan. Kita sebenarnya kalau kita lihat dalam perlembagaan negeri, kuasa melantik Ketua Menteri itu adalah di bawah bidang kuasa Tuan Yang Terutama Tun. Nanti kita akan bertemu dulu dengan Tuan Yang Terutama Tun bagi mencari dan berbincang untuk kebaikan negeri Melaka itu sendiri. Okay. Sebenarnya kalau kita lihat, fokus kita adalah untuk memastikan kerajaan yang stabil adalah kerajaan yang dipilih oleh rakyat. Dan kita tahu bahawa ketidakstabilan politik dalam negara kita kerana kita telah banyak merongkai mandat yang telah diberikan oleh rakyat. Jadi tugas kita Pakatan Harapan dalam apa keadaan sekalipun kita sentiasa berusaha untuk memastikan bahawa kestabilan politik itu berlaku di negeri dan juga dalam negara kita. Sekian buat kali ini. Untuk berita yang lebih menarik, jangan lupa like, komen dan subscribe M News. Jumpa lagi.